Ada satu debat yang berlaku di antara Gary Neville dan Jamie Carragher okay. selepas Manchester Derby. Um, selalunya bila aku tengok debat di antara dua individu ni, dua individu ni kadang-kadang aku akan pilih side Gary Neville. Kadang-kadang aku akan rasa macam oh Gary Neville not making sense, it's Jamie Carragher. Tapi ini kali pertama yang aku merasakan kedua-dua mereka mengatakan perkara yang betul. They were both right. Gary Neville, uh, Jamie Carragher mengatakan bahawa sekarang dah masuk Uh, hampir satu musim setengah hmm. sejak Erik Ten Hag mengambil alih dan kita masih belum nampak identiti hmm. yang ketara hmm. uh, dalam corak permainan dan kita masih belum nampak coherent style of play uh, dia mengatakan apa perbezaan besar di antara United ini dengan United di bawah Ole Gunnar Solskjaer hmm. yang, tak, yang tak, ta tak banyak perbezaan hmm. tak banyak um, dan dia mengatakan bahawa Ten Hag is responsible for that uh, pada waktu yang sama Gary Neville pula mengatakan bahawa uh, Ten Hag walked into a toxic environment dan sebuah kelab bola sepak yang tak memberikan ruang kepada dia untuk berfungsi dengan begitu baik. Louis van Gaal pernah cakap kat Ten Hag dulu, jangan pergi Man United hmm. sebab Man United bukan football club, It's a Man a United is a commercial club. club. Uh, dan itu adalah environment di mana jurulatih-jurulatih bukan seperti Louis van Gaal saja yang struggle, Jose Mourinho struggle, hmm. jurulatih pemain-pemain uh, berkaliber besar pun masuk yeah. dan struggle. Uh, Termasuklah jurulatih seperti Eric Ten Hag. The reason aku rasa kedua-dua ni betul adalah on one hand, aku rasa memang struktur di Man United itu tidak membantu Eric Ten Hag langsung. Yeah. Contoh, Eric Ten Hag di Ajax tidak melakukan keputusan 100% tentang klub. Mm. Dia ada a director of football di atasnya, Mark mm. Overmars, yang membantu dia dalam proses membina identiti permainan di atas padang. Dia ada CEO Edwin Vandesa yang menjadi jambatan di antara department business dan department mm. bola sepak. Um kalau kalau sebab Ten Hag selalu dibandingkan dengan jurulatih-jurulatih di pemilik seperti Ange Postecoglou, mm. Unai Emery, Eddie Howe, mm. um Roberto De Zerbi. Kalau anda tengok semua jurulatih-jurulatih ini yang memberikan impak yang besar dalam tempoh masa yang singkat, mm. the common factor antara kesemuanya adalah mereka masuk ke dalam kelab bola sepak yang ada environment yang stabil dari segi struktur bola sepak itu sendiri, hmm. direktor football yang stabil. Unai Emery punya excellent performances hmm. at Villa dibantu oleh Monchi hmm. ada di situ, hmm. Eddie Howe dan juga director of footballnya yang sangat efficient uh, yang diambil daripada Brighton kalau tak silap aku dulu. Oh, juga bukan, bukan Jason Tindall. Bukan Abi <laughs> Jason Tindall membantu jugalah. <laughs> tapi <laughs> tapi oh, po oh, point oh. aku adalah ada orang, ada mereka berada ada di bawah hmm. satu struktur dan satu umbrella yang besar. Hmm. Um Sedikit kekecewaan aku pada permulaan apabila Ten Hag sampai adalah bila aku sedar bahawa Ten Hag tak nak Ralph Renik. Bagi aku itu adalah sedikit sedikit sebanyak satu red flag. Kerana Ralph Renik boleh memainkan peranan sebagai director football, and Ten Hag boleh fokus kepada bola sepak. Now memanglah kalau tanya jurulatih jurulatih akan cakap dia nak full control. Tapi realitinya bola sepak moden ni seorang jurulatih tak boleh ada full control kerana ada banyak aspek yang perlu dijaga. Dan Ten Hag masuk ke dalam environment di mana dia diberikan the full keys. 100% dan semua signings yang dibuat di Man United setakat ini adalah pemain-pemain yang Ten Hag mahukan. And as a result, dapatlah senario seperti uh, Ten Hag hanya sign player daripada Ajax. Player yang dia pernah latih sebelum ni, Player yang dia kenal. Yelah sebab player-player lain, dia bukan ada masa nak buat kajian uh, nak buat kajian data, nak buat scouting. Dia mana ada masa, dia kena latih pasukan kan? So in that sense, I understand. Tapi on the other hand Faiz. Hmm. Ini aku tanya Hang balik. Struktur memang tak baik. Struktur memang tak baik. Environment tak baik. Dia tak ada right footballing support structure. Hmm. Tak ada director of football. David Onsting pernah cakap. Man United. Punya data department tu pun dah bertahun-tahun jauh di belakang Liverpool dan semua lain. Struktur tak ada. Tapi bila anda seorang jurulatih bola sepak. Yang diberikan kebebasan untuk bawa masuk pemain yang anda nak sign. Sepatutnya dalam tempoh masa satu setengah tahun ni. At least we see something takkanlah lepas satu setengah tahun conclusion kita adalah tak banyak perbezaan di antara Squad Ten Hag dan Squad Oli aku rasa aku dah cakap benda ni minggu lalu I don't want to sound like a broken record hmm. tapi um, petanda positif dia yang pertama sekali bila dia mula-mula masuk aku ingat lagi dia diumumkan pada April 2022 hmm. yeah. okay April 2022 sekarang ni dah hampir berapa 18 bulan hmm. um Masuk ke Mei, setelah dia sekali lagi berjaya memenangi Eredivisie dengan um, Ajax. Dia masuk dan dia memang demand Frankie De Jong. Mm. Dia It went on and on. Sebulan lebih. Mm. Sebulan setengah, enam minggu kalau tak silap aku. Enam minggu. It went on and on. Ada report yang katakan ini, ada report yang katakan itu. Kita dapat almost a real time update. Mm. Daripada situ, aku tahu oh, dia ni memang nak ubah gaya permainan. Mm. Memang akan bawa identiti dia fast forward 18 bulan selepas hmm. itu uh, ini Frankie Dion dah tak dapat kita, kita ke pemain lain <laughs> okey 18 bulan squad mate Tommy ni main Manchester 18 Derby 18 bulan lepas itu setelah ada beberapa klip latihan Ajax dan klip permainan Ajax di bawah dia yang, memang yang memang lawalah come on i mean Ajax pada masa tu kan lawa ada ada, ada jurnalis yang tanya kepada beliau selepas perlawanan menentang um, Manchester City. Ah uh, uh, bukan, selepas perlawanan menentang Copenhagen sebab perlawanan itu pun Manchester United sangat bergelut mm. menentang menentang uh, juara Denmark ini ya walaupun bermain di Old Trafford hanya menang 1-0 dan Andre Onana mm. uh, came to the rescue menang. Um kemenangan yang tidak konvensional sama sekali. Ada ada jurnalisnya. Ah uh, kenapa Manchester United tak boleh main seperti mana yang anda main di Ajax? Uh, jawapan dia yang membuatkan aku tak habis fikir sampai sekarang hmm. adalah oh tak dia tak mau pun main macam mana dia main kat di Ajax. Oh, sakit. Kan? Abis, sakit aku dengar abis, benda tu. Abi kalau macam tu, kalau dia tak mau main macam mana dia main kat di Ajax. Kenapa kita kenapa kenapa kita sign dia? Kenapa uh, John Murtagh dengan Richard Arnold bawa dia. okay macam inilah. selalunya uh, untuk untuk uh, sobat-sobat bola itu live yang uh, kurang arif tentang uh, perjalanan di belakang tabir sesebuah kelab selalunya kalau uh, football director tu dah identify beberapa nama hmm. ketua jurulatih dan bagi dekat owner Avram ataupun Joel Glazer two of the biggest culprit in Manchester right hmm. now uh, Bos, inilah be beberapa nama kita akan interview mereka hmm. dan kalau time mereka interview Eric Ten Hag tu, Eric Ten Hag kata kat mereka, oh tak, aku tak mau main di klub hampa ni, macam Sir Nathan ni, aku tak mau main macam mana dia. Hang rasa dia akan dapat kerja tu. Of course, dia tak akan dapat job tu. Kan? But the problem is, itu it, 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 apa yang, apa yang, yeah. apa yang, um, apa side, Carragher lah. Hmm. Apa yang Carragher cakapkan, point Carragher hmm. pada malam tu. Kalau point Neville pula, sama juga. Hmm kita tak tahu seberapa uh, efisien kerja di belakang tabir Manchester United ni. Hmm. Pada masa semua orang, semua staff Manchester United employ 1000 uh, employees. Hmm. Dia ada 1000 pekerja di bawah dia termasuklah Richard Arnold dan juga John hmm. Glazer. Uh, Richard Arnold dan juga Richard, uh, John Matter yang uh, mengawal selia uh, performance pasukan. Kan? John Matter dengan Richard Arnold sendiri pun tak tahu mereka masih akan berada di Manchester United ataupun tak musim mm. depan. Kerana uncertainty of takeover, uncertainty. Mm. Sebab tu aku sangat malas untuk berdebat dengan fans bila aku kata yang this is Glazer's problem. Mm. Mereka akan kata, mereka akan kata satu jalan yang mudah, mm. satu, satu assessment yang mudah. Tapi Glazer dah bagi duit. Mm. Ini bukan sebab duit. <laughs> Ini yeah. bukan sebab duit lagi. The, this is deeper than that. Glazers bagi duit mm. kepada Uh, individu individu yang tak tahu nak buat apa dengan duit tu. So bila kita tidak ada struktur, yeah. bila kita tidak ada a uh, a footballing hierarchy yang mm. elok, mm. then duit itu diguna dengan irresponsible. Sebab mm. sekarang ni kita dah dia macam ni Faiz. Ten Hag so the reason yang aku aku boleh dapat aku boleh faham dua-dua perspective mm. yeah. is Yang sanction 60 juta signing Mason Mount dan ha. Mm. Um yang mahukan a uh, uh, Sofia Amrabat Ten Hag mm ialah mahukan banyak pemain-pemain lain majority of united signings is ten hag signings. Okay aku, aku cuba aku arguekan kat situ. Ha. Kenapa bayang uh, 60 million uh, 70 million 60 million or 70 million for Casemiro? Seb sebab itu adalah sudah pun lewat di dalam Correct. window tu dan dah kalah dengan Brentford dan Brighton. Betul. Okay. Betul. Kesalahan siapa? kelambatan itu berlaku ah, aku official club kan ah, aku, ah, aku yeah? faham yeah. Ke, ke, kelambatan semua perkara yeah. ni berlaku aku faham semua mm. club but a lot of these players are also Ten Hag's players dan yeah, yeah. bila dia masuk aku punya isu Dia macam ni aku bukan nak kata yang everything all blame goes on Ten Hag mm. tak. memang a huge blame goes on the club mana-mana manager yang masuk lepas ni pun kalau tak ada director of football tak ada proper structure manager tu pun akan struggle tak kisahlah Luis Enrique ke hampa masuk Pep Guardiola ke man akan man. struggle right but at the same time aku rasa by now hmm. we should not be seeing ole ball hmm. we should be seeing something different there has to be some patterns of play hmm. sepatutnya ada some semblance of an identity hmm right, whether kita menang juara, juara uh, treble, menang piala, menang liga ke tak itu semua aku tak tepi. Aku just nak coherent football je. Kak. Terima kasih kerana menonton Bola Itu Live. Anda boleh menonton episod penuh Bola Itu Live di Astro Arena setiap hari Kamis jam 6 petang termasuk juga di Astro Go.